Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Bersama saya Nusila Talaha dalam berita pagi Sarawak di Jumaat 28 Oktober. Madris Bandaraya Kuching Selatan MBKS menyasarkan untuk menjadi bandaraya yang mesra kanak-kanak dengan temetranya Memorandum Persefahaman bagi Child Friendly City Initiative CFCI. Madris menandatangani Memorandum Persefahaman MOU bagi inisiatif tersebut antara MBKS dan Tabung Kanak-kanak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UNICEF di di Kuching. Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng menandatangani bagi pihak MBKS dan wakil UNICEF ke Malaysia Edgar Donoso bagi pihak UNICEF dan disaksikan Timbalan Menteri Kesihatan Awam Perumahan dan Kerajaan Tempatan Michael Tiang Mingti yang mewakili Timbalan Premier Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian. Datuk Seri Dr. Sim menerusi teks ucapannya yang dibacakan oleh Michael Tiang berkata CFCI ialah bandaraya, bandar, komuniti atau sistem sistem kerajaan tempatan yang komited untuk memenuhi hak kanak-kanak seperti yang termaktub dalam konvensyen mengenai hak kanak-kanak. Menerusi CFCI, suara, keperluan dan keutamaan kanak-kanak menjadi sebahagian daripada dasar awam, program dan keputusan yang mempengaruhi kehidupan dan masa depan mereka. Sementara itu, Wakil UNICEF ke Malaysia Edgar Donoso menjelaskan, MBKS merupakan bandaraya pertama di Borneo untuk memulakan usaha menjadi CFCI yang mula diperkenalkan sejak 1996 untuk mengiktiraf komitmen kerajaan tempatan seluruh dunia bagi menegakkan prinsip yang digariskan dalam konvensyen mengenai hak kanak-kanak. Dalam beritu Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng berkata, majlis bandaraya itu bangga dan akan berusaha keras bagi menyediakan didikan yang selamat dan terjamin bagi kanak-kanak. Pengiktirafan sebagai bandaraya mesra kanak-kanak perlu melalui 8 peringkat proses bermula dengan MOU, analisis situasi, pelan tindakan, pemberian status bandaraya calon, tempoh pelaksanaan pelan tindakan, penilaian sebelum diberi pengiktirafan dan proses tersebut mengambil masa antara 2 hingga 5 tahun. Tren jenayah komersial di Sarawak kini menyaksikan akaun keldai semakin berleluasa digunakan oleh penjenayah untuk menerima wang hasil daripada aktiviti penipuan dalam talian dan menerusi media sosial. Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri dalam kenyataan media memaklumkan bagi tempoh Januari 2021 hingga September tahun ini, seramai 1,221 suspek keldai akaun ditangkap oleh Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Datuk Muhammad Azman menjelaskan daripada jumlah tersebut seramai 914 individu telah dituduh di mahkamah atas pelbagai kesalahan kerana membenarkan akaun bank mereka digunakan untuk aktiviti jenayah. Tambahnya lagi, siasatan menunjukkan individu yang membenarkan akaun bank mereka digunakan oleh jenayah sebenarnya mengetahui bahawa mereka tidak boleh mendedahkan sebarang maklumat akaun kepada mana-mana pihak. Dato' Azman sehubungan itu menasihati individu atau syarikat agar segera menutup akaun bank mereka sekiranya tidak lagi mempunyai kawalan ke atas akaun bank agar ia tidak digunakan untuk kegiatan menyalahi undang-undang pihak polis akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang membenarkan akaun bank mereka digunakan sebagai akaun keldai untuk dituduh di mahkamah. Menurut Dato Azman lagi, keldai akaun boleh dituduh di bawah beberapa undang-undang termasuk Seksyen 411 Kanun Kesiksaan kerana menerima harta curi dengan curang yang memperutukkan hukuman penjara sehingga lima tahun atau didenda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Pemeliharaan dan pemeliharaan sungai merupakan salah satu agenda utama bagi Jabatan Pengairan dan Saliran JPA sebahagian Kapit. Jutera JPA sebahagian Kapit, Inja Helenges Acong menyatakan program tersebut merupakan salah satu usaha Jabatan dalam pengurusan sungai bagi mengekalkan kualiti sungai yang bersih dan sumber air yang mampan. Inja Helgers menjelaskan program itu termasuklah pembinaan infrastruktur hakisan sungai, pembinaan sistem saliran, kerja-kerja pengindahan sungai dan pembersihan sungai. Tegasnya penglibatan komuniti dan agensi kerajaan dalam memastikan kebersihan sungai adalah amat penting terutamanya dalam meningkatkan kesedaran awam. Beliau berkata demikian pada program pemuliharaan dan pemeliharaan Sungai Selaut Bukit Mabong Kapit. Program yang julung kali diadakan oleh JPS Kapit itu turut melibatkan lembaga sungai-sungai Sarawak bahagian Kapit. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Baleh Niklas Kudi Jantai berucap semasa perasmian program tersebut turut menyatakan kawasan sungai yang bersih berpotensi untuk dijadikan sistem tagang seterusnya menjadi sumber pendapatan penduduk setempat. Tambahnya, ia sekaligus boleh diangkat menjadi salah satu kawasan ekopelancongan. Turut diadakan demonstrasi menyukat sungai menggunakan kaedah akustik Doppler Current Profiler, taklimat kesedaran kebersihan sungai dan demonstrasi keselamatan dan penyelamatan mangsa lemas serta kerja-kerja pemuliharaan dan pemeliharaan sungai selaut. Sebuah bot tunda beserta sebuah tongkang dengan muatan pasir ditahan oleh agensi penguatkuasaan maritim Malaysia Zon Maritim Miri pada jarak lebih kurang 2.8 batu nautika dari barat daya Kuala Baram pada Rabu. Pengarah Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Muhammad Syafie Paing menerusi kenyataan media berkata, bot yang dilihat mencurigakan ditahan selepas pemeriksaan dilakukan pada pukul 9.30 pagi. Kapten Maritim Muhammad Syafiee menjelaskan dalam pemeriksaan tersebut bot berkenaan gagal mengemukakan dokumen pelepasan pelabuhan dan dokumen kebenaran yang sah terhadap muatan yang dibawa. Tambahnya bot beserta tongkang tersebut dikendalikan oleh tujuh orang kru lelaki termasuk nakoda. Dua daripada kru terbabit adalah warga tempatan, dua lagi warga Indonesia dan tiga adalah warga India berusia dalam lingkungan umur 21 hingga 60 tahun. Kesemua tujuh kru, bot tunda dan tongkang ditahan untuk siasatan dan tindakan lanjut. Kes akan disiasat di bawah Akta Kastam 1967 bagi setiap kesalahan. Seramai 6,457 mahasiswa B40 Universiti Malaysia Sarawak Unimas menerima kemudahan peranti di bawah program peranti siswa keluarga Malaysia baru-baru ini. Rata-rata pelajar yang ditemui RTM menzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada pihak kerajaan atas pemberian peranti itu dalam usaha memperkasakan agenda pendigital pendidikan. Alhamdulillah saya memang rasa gembiralah dan berbesar hati kepada kerajaan kerana telah membekalkan peranti siswa kepada kami. Uh, Dahlah saya ni baru Yowen Semuan jadi semakin bersemangatlah. Ada pun peranti sebelum ni dia macam laptop, jadi bila ada peranti siswa uh, macam tablet, dia macam saya lagi lebih fleksibel untuk belajar di mana-mana. Temakan pun boleh jatuh tengok video. Uh, jadi macam masa itu pentinglah bila ada permulaan yang baik, mungkin pengakhiran akan lebih baik. Bagi Lah Lachau yang merupakan pelajar tahun kedua dalam jurusan kejuruteraan awam pula, pemberian tablet tersebut akan memudahkannya untuk melakukan tugasan berkaitan lukisan kejuruteraan. Saya ada laptop tapi saya rasa macam um, lebih fleksibel kalau pakai tablet lah sebab tablet boleh uh, buat annotation kan. Kalau laptop lebih susah lah. So, dekat situ lah dia punya um, senang sikit, senang sikit nak buat nota lah. Uh, kalau nak uh, ada kuliah ambil, not, ambil nota, tulis saja dekat tab. Lepas tu kita juga boleh kurangkan pakai uh, kertas lah Which is actually made me feel so flexible and burdenless Because we'll be carrying laptop everywhere When we are walking and everything even in the class So I think I even apply part time job to actually uh, buy a tablet Something to bring to class to make it flexible And yes I'm very thankful and happy for this chance Sementara itu ditanya mengenai respons segelintir pelajar Yang menjual semula peranti yang diberikan percuma itu Jeziana dan Turga Shirini berharap perkara tersebut tidak berlaku lagi kerana itu akan merugikan pelajar sekiranya dikenakan tindakan undang-undang. Bagi mereka penerima peranti ini, janganlah anda um, jual, balik, jual balik kepada um, orang lain lah. Sebaliknya jagalah dengan baik-baik kerana kerajaan sudah baik hati bagi kita secara percuma. Actually, I feel very sad because there are plenty of students who applied and they didn't get any approval which uh, they really need that opportunity. So I think students who got, they should grab this opportunity and make use it wisely. Mereka ditemui selepas majlis sesi pengagihan peranti siswa keluarga Malaysia yang disempurnakan oleh Menteri Kanan Kerja Raya, Datuk Sri Fadilah Yusof. Hospital Sibu mohon bantuan orang ramai bagi mengesan ahli keluarga atau waris kepada seorang ibu dan anak lakinya yang berbangsa Cina. Menurut kenyataan daripada Hospital Sibu, Hasnah Ngui Abdullah, 81 tahun dan anak lakinya, Su Wei Keong, 59 tahun dimasukkan ke hospital tersebut sejak 4 Oktober lalu sehingga kini. Kenyataan itu memaklumkan Hasnah ditempatkan di wad perubatan manakala anaknya di wad psikiatri lelaki. Pihak hospital telah cuba menghubungi waris pesakit bagi urusan discharge namun gagal. Difahamkan pesakit masih mempunyai waris yang bernama Halimah Hassan dan menetap di Sibu. Sehubungan itu, pihak hospital mohon jasa baik orang ramai mengenali pesakit atau warisnya agar segera menghubungi pegawai kerja sosial perubatan Nur Atirah Rawi di talian 084-238-818 atau WhatsApp Psychiatry Lelaki di talian 084-343-333 sambungan 6310. Kontijen para sukan Malaysia Sukma Strap mengekalkan kejuaraan kali ke-14 sekaligus menyasarkan meraih 64 pingat emas pada temasya itu yang akan berlangsung di Kuala Lumpur dari 2 hingga 6 November depan. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkat berharap atlet para Sarawak akan melakukan yang terbaik untuk mempertahankan rekod cemerlang Sarawak sebagai juara sejak 1994. Datuk Sri Fatimah memberitahu sebanyak 203 acara dari 10 sukan akan disertai seramai 148 atlet pada kejohanan itu kali ini. Tambahnya, ini termasuk acara olahraga, renang, badminton, pingpong, tenpin bowling, boccia, lawn balls, cato, powerlifting dan memanah. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas majlis penyerahan menerai Sarawak kepada Ketua Kontingen Para Sarawak, oleh Premier Sarawak Dato' Pertinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching. Beliau dalam pada itu yakin pasukan Sarawak yang diketuai Timbalan Menteri Kesejahteraan Komuniti Muhammad Razi Sitam yang juga ketua kontingen sudah bersedia dari segi mental dan fizikal untuk mencapai sasaran tersebut. Saudara Papua Hindu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Jumaat 28 Oktober. Salam keluarga Malaysia.